Ibu, namamu pendek pada sebutan, tapi panjang pada setiap degup yang menginjakan aku kehidupan. Seawal subuh yang masih buta, ketika dunia belum sempat membuka mata, kau sudah bangun menyapu letih semalam ke tepi, seolah-olah penat itu tak pernah wujud sama sekali. Ibu, aku membesar di bawah teduh ranting pengorbananmu, tapi betapa sering aku lupa menghitung daunnya. Ada hari aku pulang dengan wajah yang masam, menjatuhkan beg di lantai, menghugut tentang dunia yang tak adil, tentang kawan yang tak pernah memahami, tentang guru yang kuanggap tak mengerti. Dan di hujung segala rungut itu, aku melemparkan nafas berat, seolah-olah dunia telah menindih dadaku. Tetapi aku lupa, ada dunia lain yang lebih berat, sedang kau pikul dalam diam. Bil yang menunggu di atas meja, harga barang yang kian meninggi, resah tentang masa depan anak-anak yang kau sorokkan di sebalik senyuman. Ibu, kadang-kadang aku tertanya, apa yang kau bisikkan dalam sujud panjangmu di penghujung malam? Adakah namaku kau sebut satu-satu lebih kerap daripada namamu sendiri? Adakah kau minta pada Tuhan supaya dilapangkan rezekiku, walau itu bermakna yang kau perlu menahan lebih sakit? Adakah minta aku diberikan kebahagiaan, walau bahagiamu seri kau tinggalkan sedikit di belakang? Ibu, maafkan aku untuk semua hari yang aku memilih teman lebih awal daripada memilihmu. Untuk semua waktu aku menunduk pada skrin telefon, sedang wajahmu sedang memahati di hadapan mataku sendiri. Untuk semua kali aku meninggikan suara, seolah-olah aku lupa suara itulah yang dulu kau ajar untuk menyebut perkataan pertama, iaitu ibu. Aku ingat waktu aku kecil, aku terjatuh, lutut luka, darah mengalir, langit terasa jatuh menimpa bumi. Tangisku kuat, terasa kiamat kecil berlaku padaku. Tapi kau datang dengan langkah cemas dan tangan menggigil, namun suaramu tetap cuba menenang dunia kecilku. Ibu, masa bergerak tanpa balas. Uban mula menyelit di rambutmu, kerut halus singgah di tepi matamu. Langkahmu tak lagi selaju dulu. Kadang-kadang aku perhati dari jauh, saat kau duduk seorang diri memandang kosong keluar jendela. Entah apa yang kau fikirkan. Adakah kau sedang mengimbas wajah kecilku yang dulu sering kau duduk, atau kau sedang merisau tentang hari tua yang mungkin akan kau lalui tanpa aku di sisi? Tapi ibu, percayalah, dalam setiap langkah yang aku jejak di bumi asing, nama muliamu akan terus bawa, seperti doa yang tak pernah habis aku ulang. Jika aku berjaya, itu adalah kerana air matamu yang kau sembunyikan di sebalik doa. Jika aku tersungkur, aku tahu pangkal jalan untuk bangkit semula ada di tapak tanganmu yang selalu terangkat ke langit menyebut namaku. Ibu, hari ini biarlah untuk seketika aku tanggalkan ego di dada. Aku rendahkan sedikit kepala. Aku peluk tubuhmu yang kian rapuh dan aku ucapkan dengan suara yang mungkin bergetar, terima kasih ibu, kerana sanggup penat takkan pernah meminta rehat, kerana sanggup letih tanpa pernah minta dipuji, kerana sanggup terluka tanpa pernah minta diganti apa-apa. Jika syurga benar-benar terletak di telapak kaki ibu, maka biarlah aku habiskan seluruh hidupku mencari redomu di setiap langkah yang aku ambil. Ibu, selagi nafasku masih ada, selagi sempat aku menyusun kata, izinkan aku ulang sekali lagi, dan aku akan ulang sejuta kali. Aku sayang padamu lebih dari apa yang sempat aku tunjukkan, lebih dari apa yang sempat aku tuliskan. Jika suatu hari
mulutku tak mampu lagi bersuara. Biarlah setiap kebaikan kecilku menjadi sambungan kepada kalimah yang sama, bahawa aku selamanya bersyukur kerana dilahirkan dari rahim seorang wanita yang aku panggil ibu.